Alright gang, dekat YouTube sekarang ada feature baru tau, Super Thanks. So korang boleh klik Super Thanks, korang boleh belanja aku kopi. Okay, mantap. Sambung video gang. Alright, assalamualaikum. Aku nak pergi ke Masjid Jamek je gang. Masjid Jamek nak jumpa boy eh. Boy, kalau aku ingat kawan aku yang aku shoot Satria dia dulu, Boss Zayan, Radio Zayan ni, dia nak jumpa aku. Katanya dia ada beli motor Honda Fame, tapi nombor plate tu Chun katanya, nombor plate favourite dia lah. So dia nak jumpa aku kat Masjid Jamek. Katanya ada benda sangat-sangat nak jumpa aku ni. Tak tahu kenapa, yang aku tahu dia cakap dia beli motor Honda Fame je. So kita pergi jumpa dia kejap, kan? Aku dekat KL ni, lagi 2 km sampai dekat dia. Stay tune gang. Oh, jarang betul masuk KL. Boynya pasal kita masuk KL. Aku memang paling malas masuk KL sebenarnya, jam. Tapi tak apa. Boynya pasal. Let's go gang. Alright gang, dah sampai eh. Ah ni. Lain macam gang. Dia nak jumpa aku kat Masjid Jamek. Betul-betul kalau aku tengok aku parking ni, ha. Dalam masjid. Lain macam. Hey, lain macam apa pula dia buat kat sini. So stay tune eh, nanti aku ada benda nak sembang-sembang dengan boy sikit. Mantap. Ah ni gang. Ini yang dia ajak aku datang. Sebenarnya aku dah tahu dah kenapa ni. Dah tahu dah kenapa ni dia ajak aku datang ni. Honda Fame ni nombor dia ni. Abe boy nombor dia. Boy, motor ni beli ni dapat nombor sekali. Yes. Yes. Oh, patutlah dia suruh datang kan. Aduh. Senang, good news lah. Good tak, news Honda lah. Fame ni sebenarnya dia dulu legend ni. Dia memang saing-saing Honda C70 lah dulu. PS5. Tak, memang laju ni geng. Berapa dapat ni market sekarang ni, boy? Aduh. Dia jackpot lagi. Ni confirm dia kata dia nak restore, tapi masalah Satria dia. Satria ni berapa tahun, apa cerita update Satria? Satria ada lemon cake. Itu restore dah. Ah, restore dah. Restore dah. Buat body, buat saya buat stand up balik. Itu kan masa video tu main vet dah. Saya buat jadi Proton lah. Proton Satria ada logo biasa. Okay. Masa dia mengenal diri balik lah. Betul, dia sedar diri. Dia sedar diri 1.3 Proton standard. Dia mengenal diri dia kata. Lepas tu pakarlah, saya pakarlah standard body comel lah, color merah apa. Lepas tu lokoh cak. Aduh, lokos cat. Berapa tahun lokos dah cat? Aduh. Sebab saya buat paket apa, saya tukar lah kata. Aduh. Tapi saya tak ada jumpa awak. Sorry. Tapi apa pun sebelum sambung kan ni, dia bagi aku baju. Hoodie. Baju hoodie special. Zaya kita pakai lah. Special. Rasa macam bawi sikit. Alright boy, motor ni. Yo. Dapat kat mana ni? Nombor jackpot. Okay. Memang nombor ni betul ke ni? Memang nombor ni. Dalam grey, dalam MyJPJ. Apa dapat ni? 5K lebih lah. Dengan nombor lebih. Sekali? Dengan nombor sekali. Uish, 5K lebih. Gila, boleh tahan kat harga dia? Saya buat how? Saya buat kadang yang dia panggil. Sebab nama boy kan. Lepas tu tribute lah sebenarnya. ABE tu nombor plate kereta arwah. Sekarang ni kalau dulu. Satria dulu apa? Satria dulu VV 804. 804 boy juga sebenarnya. One boy. Kalau tengok tu 4 jadi Y. Betul. Cuma fancy lah sikit. Fancy lah, tu saya tak berani. Kalau ni dia sebutir lah. Boy lah. Ada jumpa Zata Pickers dulu cari. Ada satu individu ni nama dia Zata Pickers. Okay. Saya minta tolong dia urus semua. Lepas tu dia jumpa, dia hantar motor tu saya. Tapi motor good condition lah. Good condition. Tapi yang penting bukan motor kan, nombor ni. Motor. Oh, Enzo Beloh ni. Enzo KSR ni lain macam. Seadanya ni. Saya ambil. Memang ambil macam ni lah. Begini. Ha. Tapi dapat lagi ke barang-barang kau nak repair? Benda-benda ni dulu kan dia ada ni. Dia ada apa? Fairing visor sikit. Dia. Ini legend of Fame ni. CDI 90 kan. Oh, dia CDI dah. Fame ni maksudnya famous lah. Ni Samira ori dia. Ada Samira. Ni standard. Memang dia punya. Yo. Okay, Wu yang Honda. Yo. Lain macam. Tak buat satu lagi. Naik standard gini ya. Mantap geng. Dekat Jepun dengan Korea. Semua duk gila cup lah ni. Memang. Tapi Honda cup lah. Betul. Musim dia. So, dia kalau AS5 pun dia dah beli restore simpan lah. Yo. Ini pun tak mustahil ni kalau buat balik colour dia yang macam mega merun tu kan. Kalau dia mega merun dengan biru tak silap saya dulu. Top lah. Biru Honda Fame ni.
Korang komen sikit kat bawah kan, kalau kata mana nak dapat barang-barang Honda Frame ni, nanti korang bagi tahu. Mana tahu boy nak cari barang-barang dia senang nak dapat. Alright. Okay. Eh, ni apa cerita? Eh? Zayan. Oh, Zayan. Perkembangan terkini. Zayan lain macam aku tengok sekarang ni. Itu nak share dengan awak tu. Ha. Zayan masa belum-belum interview dulu, masa zaman Satria tu baru start. Saya baru buka ke. Okay. Lepas tu, luar ni 7 tahun dah. Oh, sekejap dah. Pejam celik. Itulah kata. Lepas tu, Alhamdulillah, Kin. Ada good news lah. Nak share kau lah. Good news, eh? Tu ambil surat khabar, kan? Ya. Hai, lain macam. Boleh tunjuk surat khabar? Apa? Maksudnya apa? Perkembangan positif Zayan tu apa sebenarnya? Rating dia naik, Rating naik, ha. Rating naik, maknanya... Tapi kalau awak buka kata saya, pasal ni, saya baru buka Raja Zayan. Oh. Sesuai lah, pakai hoodie. Tapi sebelum Zayan, kita nak cerita perjuangan tu lah. Ya, ya. Oh. Maksudnya kita support lah Zayan ni. Kita banyak juga stesen radio best-best kat Malaysia ni lah. Apa Hot FM lah, apa Sina, Suria, apa. Era. Tapi salah satu radio yang tersaing-saing diorang sekarang ni Zayan lah. Betul. Saing-saing orang kata. Dia radio bermanfaat. Dia kata betul lah, manfaat tu ada. Lagu tapi lagu nasyid belakang. Maksudnya dia apa? Dia rating naik eh? Rating dia naik. Macam TV kot, rating eh? Dia ada rating, ada check rating dia untuk tahu jumlah pendengar. Okey. Jadi Zayan yang keberapa sekarang ni? Dia kalau ikut ranking tu, dia tak sehebat radio-radio macam Era, Sina lah. Cuma baru ni punya survey tu, dia ada kenaikan. Maknanya setiap kali survey tu, bila naik tu, happy dah. Lepas tu saya nazar lah masalahnya. Nazar? Lain macam. Kalau nazar kena buat pun. Awak dah nazar kena buat. Kau dia ajak aku pelik ni duduk kat masjid legend ni. Duk cerita takkan pasal motor Honda Frame je datang sini. Ya lah, pasal suara gitu nak cerita pasal pawagam community kita tu lah. Pawagam community? Hak kita nak buat. Itu lama rancang tu. Dan nazar ke apa ni? Nazar kena share sikit. Nazar botok kepala. Kena boy. Dia pun kena botok kepala boy. Kena botok kepala. Sebab nazar tu kena. Tak boleh buat apa. Awak dah kena tolong botok kepala saya. Jangan gorak boy. Boleh? Jangan gorak boy. Tak ada dah. Member saya tangguh sama tu. Belakang ada tak adalah seni tu sikit. Kalau melukis tu adalah hudu-hudu. Tapi kalau potong rambut ni tak ada seni saya. Dan saya nak wi kawak kalau botok kepala saya. Kalau botok tolok gitu ya, kita boleh tak ada masalah. Pakai mesin. Boleh nanti kita buat. Kau nak bila? Papan ni tak? Papan ni. Lepas tu kita sambung sikit panggung komuniti tu. Kita sembang Zayan, tahniah Zayan geng. Sebab apa orang kata menjadi radio pilihan rakyat Malaysia lah. Selain daripada radio-radio lain yang ada dekat Malaysia ni, Zayan salah satu radio pilihan rakyat Malaysia juga. Betul, okay. Tunjuk khabar boleh? Boleh. Jom kita tengok. Nak ada bukti kan? Aduh. Masak khabar, Cosmo. Cosmo. Lebih pasar. Boy. Tengok boy. Awak doa awak hari tu lah pada tu video awak tu. Karisma tu nampak dah ni. Karisma dia tu. Lepas tu dia ayak awak bawah tu. Baca caption tu. Wan Syarul bakal membotakkan kepala selepas membotak adik Adha. Tu dia. Awak lah hari ni. Awak kena botak kepala dia. Okay geng. Sekejap lagi aku botak kepala dia. Dia dah bagi green light ni, kita botak kepala dia. Lepas botak kita sembang sikit pasal panggung komuniti tu. Okay. Alright. Lagi jam pun dah pukul 1 lebih sekejap lagi Zohor. Kita solat dulu. Lepas tu kita botak kepala. Okay. Alright. Cun. Mantap. Okay geng. Solat dah apa semua dah. Pertama kali aku solat dekat masjid yang sejarah ni, dekat Bandar Kuala Lumpur ni, Masjid Jamek Sultan Abdul Samad dia panggil. Betul. So memang lain lah feel dia. Dengar ramai juga daripada orang luar datang visit. Korang semua kat luar sana boleh visit tau. Memang boleh visit kat sini. So ni Nazar dah ada kat tangan aku kan. Dia dah nazar tau, suruh aku potong rambut. Bila lagi kita boleh potong rambut boy ni? Okay boy. Ya, bismillah. Pertama kali juga ni aku potong cukur rambut orang ni. Bismillah. Assalamualaikum. Bismillah. Wah, ya tebal. Assalamualaikum. Aku dah ambil gua video. Betul. Suspek ni. Okay. Assalamualaikum. Zayan punya pasal lah ni. Nazar lagi. Orang kata dengan orang kata Nazar ni, semoga murah lagi rezeki sahabat kita ni. Semoga apa yang diimpikan, yang diplan berjaya lagi lepas ni.
sukses juga untuk Zayan. Kali potong-potong-potong, mesin dia rosak sepanjang jalan. Okey. Habis saya spare, tu. Jangan lagi, telusur dah pun habis lagi. Legend ni boy bawa katanya nak suruh aku duduk kat mimbar depan. Jangan kena sumpahan dah. Masjid Jami Sultan Abdul Samad 1898 bos. Warisan kebangsaan dan sebarang. Baca khutbah. Akhirnya geng, akhirnya siap juga. Tapi ini ambil syarat, nanti dia akan pergi kedai gunting, akan selesaikan. Okey, Nazadan. Selamat. Selesai. Kita doakan semoga Zaya terus maju jaya. Baju pada Zaya ni. Telak sanalah boh kita ni Nazar. Okey. Alhamdulillah. Thank you. Awak tunaikan Nazar saya ni. Jangan berlaku. Jangan berlaku ni. Masya kata Allah. Benda tak plan ni kan. Masya-Allah. Benda tak plan dia berlaku ni, semua rezeki ni. Dapat datang ke Masjid Jamek apa semua ni. Okey, boy. Yo. Kita nak cerita tentang kata apa? Panggung community. Okey. Apa tu sebenarnya? Ada satu artikel akan keluar dekat DBP. Okay. Untuk explain beza panggung komuniti ni, pawagam komuniti dengan okay. Pawagam komersial. Okay. Okay, pawagam komersial kita ada macam GSC, TGV, Lotus dan sebagainya. Okay. Meaning that dia buat business, dia jual tiket dan dia really promoting any good film, international film. Okay. Pawagam komuniti ni adalah milik komuniti, mungkin kerajaan negeri ataupun setengah persatuan. Dia hanya run secara CSR. Dia akan meraihkan semua jenis filem. Macam wayang pacak lah. Macam wayang pacak. Okay. Tapi dia ada proper accommodation jugalah. Okay. So perjuangan ni kita start dah daripada 2016. Okay. If you remember. Betul. Saya, awak dengan KP Fina sekarang, Azmi masa tu dia Dato' Azmi. Yep. Dato' Azmi. So saya dapat sokongan daripada rakan-rakan pengarah macam Abang Sabri Yunus, Dr. Khairul, adik kepada abang kepada UA, Mawi sendiri, of course Perkin sendiri share untuk kita jalankan balik benda ni untuk komuniti lah. Kita target ke mana dulu tu? Tempat Kelantan dulu. Di Kelantan dulu lah. Kelantan dulu. Okey, mantap. Sebabnya satu, memang tak ada panggung. Dia tak ada panggung. Kelantan tak ada panggung, geng. Jadi itu yang sebab kita plan untuk buat di Kelantan lah. Jadi dia lebih kepada apa sebenarnya? Panggung komuniti ni dia konsep dia macam mana? Di konsep dia mendekatkan komuniti Kelantan dengan industri filem. Okay. Tapi filem yang bermanfaat. Sebab bila panggung komuniti ni kita boleh select filem yang macam mana, penonton yang macam mana. Kalau lelaki saja pun penonton okey lah. Macam contoh filem Mawi kan ya. Betul. Zimzia Al-Kazim tu satu filem yang kata ada menyelit kat usul keagamaan. Nasihat. Nasihat banyak kata dakwah dalam dalam sinema lah orang kata. Betul. Right. Jadi kita anggap pawagam community dia macam universiti visual dan audio. Jadi harga tiket murah sebab bisa community maybe kalau ada dapat sponsorship tak payah bayar.
Tapi dia orang ni, orang rakyat, rakyat komuniti di kawasan tu dapat tengok filem-filem yang bermanfaat tadi tu dan membuatkan mereka cili sikit lah. Dia tahu what's going on. Sebagai contoh, cerita-cerita awak pun ada manfaat bunuh hair pin. Tak pernah screening di Kelantan. Tak pernah. Cerita pasal tak masalah pernah. Keluarga family ni. Betul. Tak pernah. Manfaat banyak dari segi Mak Motor tu. Dia sebuah cerita, dia dakwah kat tu. Dia tarikat perjalanan. Perjalanan. Seseorang manusia tu nak jumpa hidayah dia tu dengan cara macam-macam lah. Salah satunya kalau cerita Mak Motor tu dengan cara nak dijadikan cerita, nak kena cari helmet untuk sahabat dia lah. Betul, betul. Tapi akhirnya dia berjumpa dia. Jumpa diri, dia mengenai diri. Masya dia kata. Allah. Dia cari, itu tarikat lah dah. Tarikat mana perjalanan dia. Perjalanan. Yep. Bayangkan Kin, komuniti hot Kelantan, hot tak boleh nak mari KL, hot tak boleh nak pergi Terengganu. Tengok, oh yeah. Tapi dia ada pawagam tu. Betul. Pawagam tu, nak buka lah pun buka lah. Betul. Sebab kita ada LED screen yang memang clear. And then, katalah orang kajian ni kata, jatuh saja. Sebab niat kita to educate budak-budak kalau tak boleh nak masuk universiti. Betul. Dia tengok movie lah. Dia boleh belajar from the good movie. Betul. Cerita awak tadi. Betul. Macam di Kelantan ni, Patah Timur ni, sebenarnya bila sekali-sekali aku balik ni, banyak filmmaker, independent filmmaker yang rajin buat short film. Dan idea-idea diorang sendiri kalau di Patah Timur ni tengok memang brilliant. Idea yang fresh. Itu tak dinafikan. Kelantan dia banyak juga orang kata community indie. Art lah. Indie. Tak kira lah music ke fashion pun kat Kelantan pun besar. Set Maka memang Maka Kelantan memang banyak lah. Daripada zaman aku sekolah lagi benda tu dah muncul. Zaman subculture di Kelantan ni cepat. Betul. Jadi music, film, painting, betul, ukiran dia ada di Patah Timur ni. Imagine power gun community tu is a port, support community. Macam contoh buat gelaran kesenian lah. Imagine aktiviti-aktiviti tadi tu di central line dan dikawasi oleh kerajaan negeri lah. Jadi bakat-bakat baru ni pun dia ada networking, kata dia ada networking dengan orang-orang player industri yang sebenar. Betul. Contoh kalau kita turun, Abang Sabri turun ataupun UA turun ke sana, dia orang sendiri pun boleh show dia punya talent. Dan boleh mendekatkan diri diorang dengan industri yang sebenar. Daripada independen, orang kata build networking, mungkin boleh menjadi salah satu pengarah ataupun pembikin filem yang hebat di dalam industri kita lah. Pelapis ke? Pelapis. Tapi kita inject unsur-unsur keagamaan. Yep. Sebab dia katalah base di Kelantan dulu. Penasihat daripada sesiapa yang apa ada ilmu-ilmu agama tu, dia kena join. Betul. Dia yang decide. Ada tazkirah dulu. Dia yang decide filem ni boleh, filem ni tak boleh. Macam LPF lah. Dia macam LPF lah. Dan of course filem yang nak siar di Kelantan ni, di program community ni, kena lalu LPF lah. Betul. Memang dia settle LPF, lepas tu dia singgah pula dengan penasihat di Kelantan. Betul. Lepas yang agama tu, lepas ke tak lepas ke. Dan lelaki saja pun tak apa, Gin. Betul. Sebab lelaki yang minat ramai. Lelaki minat ramai. Kadang-kadang kat Kelantan ni, perempuan jarang keluar tengok-tengok wayang ni. Diorang shopping je. And then kalau nak buat pawagam untuk wanita saja pun boleh. Boleh. Dia macam swimming pool lah. Betul, betul. Swimming pool lelaki saja. Betul, betul. Swimming pool wanita saja. Jadi kita progress setakat mana dah sekarang ni, Boy? Okay. Saya akan dipanggil satukan player-player tadi lah. Macam Sabri Yunus, Abang Sabri Yunus, Yui, Dr. Khairul Awang. Mawi, whoever yang ingin join, Al Jafri. Dia yang dah buat tu kat KL tu. Kita akan setak dalam satu club. Kita akan buka keahlian. Ini adalah bersama. It's a community thing. Dan kita balik mengadap kerajaan negeri. Present discussion. Boleh tak boleh tengok apa support daripada apa support daripada tempat ke macam mana ke. Betul. Macam mana dia orang nak buat benda ni. InsyaAllah. Tapi kita nak doa ataupun komen daripada penonton-penonton ni lah. Penonton-penonton. Orang setuju ke tak? Tambah-tambah orang Patah Timur ni setuju ke tak? Sila komen kat bawah. Kita nak buat something yang orang kata nampak kecil tapi impact dia besar. Betul, betul. Di masa akan datang untuk orang kata bakat-bakat baru dan juga negeri Kelantan tu sendiri lah, Patah Timur tu sendiri. Datuk Kamil Chairman Fina dia kata some people malas nak baca buku. But film is a good alternative. Ada yang viral baru ni, budak tu ni exam. Dia buat lagu. Teks dia yang belajar nak ambil exam ni, dia buat lagu. Seni. Dia menghafal lagu tu. Umpama dia baca buku, hafal buku tu lah. Itu alternative lah. Alternative. Kita guna teknologi ni. Contoh memoir seorang guru, naskah imam, yang daripada novel. Tapi orang malas nak baca. Betul. Tapi bila dia jadi film, tapi tempat-tempat gini lah. Tapi tempat tu tak sebenarnya buat tayang panggung saja. Dia mungkin boleh jadi
talk session apa, sharing session punya lepas tu art place lah. Art place. Lepas tu apresiasi lah. Tapi everybody kena support. Everybody kena faham dulu beza antara pawagam community dan juga pawagam commercial. Betul. Itu je. Itu je insyaAllah. So kita akan update dari semasa ke semasa progress kita ni, geng. InsyaAllah. So apa pun, korang komen kat bawah banyak-banyak. Komen banyak-banyak tentang community. Komen banyak-banyak tahniah kepada Zayan. Dan thank you boy, bagi baju, bagi tempat yang orang kata. Kau tak rasa aku santai gila ni, nampak ni? Aku santai dengan Honda Fame ni. Allah. Ini friendship lah. Friendship daripada dulu. Kita buktikan dalam review Satria tu, friendship tu siapa hari ni? Saya lagu ni je. Saya minat lagu ni dan Perkin always support lah. Alhamdulillah. Mantap, geng. So apa pun, congrats boy. Thank you, geng. Thank you for watching. Thank you. Apa pun motor belakang ni mantap. Nombor tu yang jahat. Nombor. Kebetulan nama dia. Allah. Okay. Allah. Kita jumpa lagi di next video, guys. Assalamualaikum. La ilaha illallah.